Sindiket jual beli dadah di kawasan Feda Sungai Tengi Hulu Selangor tumpas dengan tertangkapnya Lan Pelak, seorang tokan atau pengedar utama dalam operasi pasukan khas Strike Agency Anti Dadah Kebangsaan AADK. Operasi 14 anggota termasuk 11 anggota pasukan tindak balas taktikal khas dan penyiasat utama Strike AADK itu turut mendahan 7 lelaki dalam ops aduan Strike yang bermula 10 malam. Tokan dadah itu ditahan bersama 2 lagi individu yang sedang membungkus dadah yang baru diambil daripada seorang pengedar di Kajang. Menurut Ketua Daerah AADK Hulu Selangor, Muhammad Ghazali Abdul Rahman, kawasan belakang rumah kediaman milik orang kanan tokan yang dikenali sebagai Sparjo dijadikan tempat mengedar dadah. 3 tangkapan disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 39A kurangan 2 Akta Dadah Berbahaya 1952. Manakala 4 tangkapan disiasat di bawah Seksyen 3-1 Akta Penagih Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983. Dadah jenis heroin dan syabu bernilai RM12,000 dirampas.